Buat masa sekarang, yang vaksin-vaksin yang sudah ada dekat Sarawak sini, kita sudah ada Pfizer, Pfizer BioNTech vaksin dari Amerika Syarikat. And then second one ialah Sinovac. Vaksin Sinovac ialah dari negara China. And lastly, kerajaan negeri telah pun menerima vaksin AstraZeneca dari UK. Efektiviti untuk vaksin-vaksin yang berikut, untuk Pfizer lebih kurang 95%. Kalau 100 orang dah mengambil vaksin ini, mungkin ada 5 orang lagi masih lagi boleh kena COVID. Tapi 95 orang tidak akan kena lah. So bukannya 100% tidak akan kena. Alright. Untuk Sinovac, dia punya peratusan ada berbeza banyak sikit sebab negara-negara yang berlainan dia orang buat, dia punya peratusan ada berlainan. Effectiveness ialah lebih kurang 50-78%. Tapi baru-baru ini Indonesia baru saja mendedahkan dia orang punya data di mana orang yang telah menerima vaksin even first dose dia sudah boleh mengurangkan 96% orang tidak perlu dihospitalize. So maksudnya effectivenessnya pun lebih kurang 96%. AZ pula buat masa sekarang dia punya peratusan ialah 76%. Tiga-tiga ni walaupun bukanlah 100% untuk dia punya effectiveness, tapi dapat 100% mengelakkan kematian yang disebabkan oleh COVID. So actually agak efektif lah.